Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semua penonton channel Cikgu WanN. Baiklah, hari ini Cikgu WanN ingin berkongsi terutamanya dengan rakan-rakan guru bagaimanakah caranya untuk kita menyediakan borang kehadiran pelajar menerusi grup Telegram dengan aplikasi yang selain daripada yang pernah Cikgu WanN tunjukkan sebelum ini, iaitu Pollbot. Sekarang untuk kali ini Cikgu WanN akan berkongsi aplikasi Master Pollbot pula. Tunggu ya. Baiklah, seperti yang Cikgu WanN janjikan, jom sama-sama kita pelajari bagaimana untuk menyediakan borang kehadiran menerusi aplikasi Master Pollbot. Mula-mula, kita cari Master Pollbot. Sini Cikgu WanN dah sediakan. Pastikan ada tulis Master Pollbot kat sini. Kemudian bagaimana kita nak mulakan? Kita bila dah keluar macam ni, kita klik start. Kemudian kita klik home. Kita akan create a new poll. Kemudian kita akan lihatlah mana satu change poll type ni. Maksudnya kita boleh tukarlah, sama ada kita nak tukar kepada dia ada vote, doodle, vote, participation, kita nak buat rating. Tapi kalau untuk kehadiran ni sesuainya vote, lebih sesuai lah. Jadi Cikgu WanN akan gunakan vote. Kalau vote, dia akan keluar nama. Kadang nama tu bukan nama sebenar pelajar tersebut. Mungkin nama samaran dia ke, ataupun nama mak dia ke ayah dia kan. Sebab handphone mak ayah kan. Tapi tak ada masalah. So sebab tu kita perlu guna bot. So kita guna bot. Tengok bila kat sini pula kita nak personal maksudnya kita akan tahulah siapa orangnya. Kalau anonymous ni kita tak tahu siapa lah kan. So kita klik personal lah. Kat sini hijau maksudnya personal lah yang akan keluar nanti. Baik, kemudian kita akan isilah. Kita cuba. Ni Cikgu WanN akan tukar kepada kelas 2 KAA bahasa Arab. Contoh contoh hari ni kita akan kat sini kita akan klik enter. Kat sini ada description. Dia suruh kita isi description kalau mahu isi. Contoh kita cakap sila type nama masing-masing dalam borang kehadiran. Kalau tak, kita skip sahaja. Dah siap. Dah siap, kita publish. Kita cari kelas. Ini kelas 2 KAA. Siapkan cari. Ini kelas 2 KAA. So cikgu akan klik di sini klik di sini, dia akan muncul di sini. So kalau kita nak isi, kita klik vote. Kemudian kita klik start dan tulislah nama. Nama kita tulis. Contohlah ini. Contoh Cikgu WanN. So kita akan enter. So kita enter lah. Kita akan lihat di grup ni.
akan adalah nama kita. Jadi nama sebenar kat sinilah, nama pada Telegram sini, dan nama sebenar kita ini contoh. Okey, mudah kan? Begitulah seterusnya. Para pelajar kita akan vote dan isi nama, dan kita akan dapati nama sebenarnya yang di-type di sini. Okey, selamat mencuba. Selamat mencuba. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Semoga apa yang diperolehi memberi manfaat buat semua, terutama rakan-rakan guru yang akan menggunakan aplikasi borang berkenaan untuk mengambil kehadiran para pelajar. Jumpa lagi. Salam mesra dari Cikgu WanN. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe sebagai tanda sokongan kepada channel Cikgu WanN. Terima kasih kerana menonton. InsyaAllah jumpa lagi di video akan datang ya.